Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita nak buat unboxing tentang mini tripod. Okey, benda ni simple, kecil saja, mudah lipat kan. Jadi kita akan buka kejap lagi, dua sekejap lah. Kita akan buka, tengok apa rupa dia. Okey, tunggu sekejap ya. Right. Packing dia. Oh, ni klip handphone. Bagus lah. Handphone. Tu dia klip handphone. Kita buka dia. Sini tak nampak lindung mana, sorry, tak nampak pasal warna hitam. Kita buka macam ni. Okay. Belakang ni kalau sudah benda di sana. Ini dia bukan buka. Kita pasal di belakang di hitam, kita letak kertas supaya senang nampak. Oh, kita nampak benda apa kan, pasal benda ni itu dia ni rupanya. Dan nak guna ni pun tak pernah ingat. Cuba lagi mana buka dia. Okay. Oh, macam ini kena tekan, mana nak jalan. Tak fikir dia kiri kanan. Alright, sebenarnya ni untuk letak barang macam ni. Okay, dan untuk ni letakkan dia supaya beli benda ni untuk ni. Lepas balik tepi. Itu je sebenarnya. Lepaskan sini. Untuk ini sebenarnya hakikatnya itu point dia nak beli benda ni. Okay. Nak beli benda ni balance boleh.
Okay, kita tengok sini kata kamera macam mana muka dia. Tu dia sebenarnya. Kalau ikut harga Aksan tu mahal sikit tu. Dampaknya ni murah dan boleh pakai, boleh guna pakai. So kita beli ni, harga dia murah saja dalam RM18 kan? Nanti saya akan sharekan link Shopee ni dekat bawah. So, okay, bagi yang okay. Jadi sampai sini saja untuk unboxing hari ini. Bagi yang belum subscribe tu, tolonglah subscribe, dia percuma. Satu, tekan like, komen bagi baik. Kalau lagi share kawan, boleh diguna untuk yang lain, lagi bagus. Okay, apapun, kita jumpa pada episod seterusnya. Terima kasih. Assalamualaikum dan selamat malam.